Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Muhammad Malidur Rafiq bin Muhammad dari SR2433B dalam kurungan N. Hari ini saya akan membentangkan tentang tokoh kolonial di Borneo iaitu Tun Fuad Stephen. Okay, kandungan dalam pembentangan ini adalah pengenalan, objektif kajian, kajian literatur, fakta dan perbincangan, kesimpulan dan etika. Okay, untuk pengenalan, zaman kolonial di Sabah bermula pada lewat kurun ke-19 iaitu 1888 apabila British berjaya mengambil alih Sabah melalui Syarikat Borneo Utara British. Apabila Syarikat Borneo Utara British berjaya mematahkan pemberontakan di Sabah. Oleh itu, British telah bertindak menukarkan nama Sabah kepada Borneo Utara British, dalam bahasa Inggerisnya British North Borneo, dan British merupakan pelindung bagi Borneo Utara British, di mana apabila terdapat sesuatu kuasa menyerang Borneo Utara British, maka Empire British akan bertindak melindunginya. Seterusnya, kejadian tersebut memberikan beberapa kesan kepada penduduk dan masyarakat setempat. Ia mendatangkan kesengsaraan kepada rakyat tempatan disebabkan sistem British yang menindas masyarakat setempat, dan sumber dan hasil bumi dieksploitasi oleh British menyebabkan penduduk setempat kekurangan pendapatan. Pertama sekali, rakyat berasa tertindas kerana British mengenakan cukai yang keterlaluan dan bertindak kasar terhadap penduduk tempatan. Oleh itu, rakyat mula sedar bahawa mereka adalah dijajah, bukan diletakkan di bawah pemerintahan yang baru, dan berasa marah. Selepas itu, rakyat mula menentang British. Muncul beberapa orang tokoh yang mula membangkitkan kesedaran dan menentang British dengan cara kasar. Dan British bertindak balas dengan menggunakan kekerasan. Terdapat beberapa orang tokoh kolonial di Sabah. Pertama sekali ialah Mat Salleh. Mat Salleh memulakan penentangan di Pulau Gaya. Beliau berjaya menewaskan company SHTI di Pulau Gaya, dan beliau telah gugur dan tewas kepada British pada tahun 1900. Yang kedua ialah Datu Tating. Beliau berjaya menewaskan British dalam masa 7 jam dan memulakan penentangan di Pulau Balambangan. Dikatakan bahawa Datu Tating adalah berbangsa Filipina dan bukan rakyat Sabah. Yang ketiga ialah Antanom. Antanom bertindak untuk membalas dendam atas penghinaan British terhadap bangsanya. Dia dianggap sebagai berjiwa besar kerana berani menentang kuasa-kuasa besar. Beliau dan rakannya tewas dalam perjuangan. Dan yang terakhir sekali ialah Tun Fuad Stephen. Beliau menyumbang tenaga dengan melalui bidang kewartawanan yang telah menyedarkan rakyat Sabah bahawa mereka perlu memerdekakan diri mereka daripada sebarang jajahan. Dan beliau juga mempunyai akhbar sendiri. Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Irfan bin Idris. Saya daripada SR2433B. So hari ini saya akan menyambung perbentangan ini di bawah bahagian pengenalan, iaitu saya akan membentangkan tentang identiti tokoh. Okey, tokoh yang dibentangkan ialah Tun Fuad Stephen. Jadi Tun Fuad Stephen atau nama sebenarnya ialah Donald Aloysius Marmaduke Stephen. Dan tarikh lahir beliau atau beliau telah dilahirkan pada tanggal 14 September 1920. Beliau merupakan anak kepada Jules Stephen Pavitt dan Edith Cobb. Tun Fuad Stephen telah berkahwin dengan Ida, di mana yang telah meninggal pada tahun 1957, dan mempunyai seorang anak iaitu John Benedict.
Setelah itu, beliau telah berkahwin dengan Toh Puan Rahimah pada 8 Februari 1958 dan dikurniakan 4 orang anak. Okay, seterusnya, saya akan menceritakan tentang pendidikan tokoh ini, iaitu Tun Fuad Stephen. Okay, beliau pernah bersekolah di St. Mary Boys School di Sandakan. Kedua, beliau pernah bersekolah di St. James di Kudat. Ketiga, beliau juga pernah bersekolah di Sekolah Vernacular di Kiningau. Dan yang paling terakhir, beliau pernah bersekolah di Sekolah Sacred Heart di Jesselton. Seterusnya, saya akan menceritakan tentang pekerjaan tokoh tersebut, iaitu Tun Fuad Stephen. Beliau mula bekerja sebagai seorang guru pada tahun 1941, kemudian berhenti untuk menyertai latihan udara British di Singapura, tetapi gagal. Oleh itu, beliau mengambil keputusan untuk bekerja dengan syarikat Straits Trading Company di bawah seliaan Sir John Becknell. Beliau kemudiannya menyertai Singapore Volunteer Corps dan bekerja di restoran Jepun di Singapura sehingga penaklukan Jepun ke atas tanah Melayu, Singapura dan Borneo. Okay, seterusnya saya akan menceritakan tentang peranan Tun Fuad Stephen dalam bidang sosial. Jadi, tokoh Tun Fuad Stephen juga merupakan Yang di-Pertua Negeri Sabah yang ketiga dan dia juga telah menjadi pengerusi Pertubuhan Kadazan Bersatu iaitu UNCO dan memainkan peranan besar atau terlibat di dalam penubuhan Parti Perikatan Sabah pada tahun 1962 dalam memperjuangkan kemerdekaan. Tun Fuad Stephen juga merupakan penulis yang memperjuangkan masyarakat setempatnya dan tidak pernah jemu membantu orang kampung beliau. Hal ini terjadi kerana Tun Fuad Stephen melihat seluruh masyarakat pribumi Sabah memerlukan pembelaan sewajarnya. Seterusnya, kita beralih kepada karya tokoh iaitu Tun Fuad Stephen. Tun Fuad Stephen juga ada menghasilkan karyanya iaitu menubuhkan akhbar sendiri iaitu The Sabah Times dan sejak itu beliau menjadikan akhbarnya sebagai wasilah perjuangan bagi menyedarkan masyarakat anak bangsanya. Ini menyebabkan hubungan beliau dengan masyarakat, rakyat dan golongan kelas atasan bertambah erat. Beliau juga turut memuatkan pelbagai rencana mengenai kebudayaan kehidupan masyarakat Kadazan yang antara lain menceritakan tentang tradisi, kebudayaan dan juga penindasan yang dialami di negeri sendiri. Seterusnya, saya ingin membentangkan tentang objektif kajian daripada kumpulan kami. Okey, jadi tujuan kajian ini adalah untuk membincangkan sumbangan dan nilai-nilai yang ditunjukkan oleh Tun Fuad Stephen dalam usahanya untuk membawa kemerdekaan rakyat Sabah di Borneo. Iaitu beliau telah banyak memberi sumbangan kepada rakyat Sabah terutamanya dalam babak-babak pembentukan negara Malaysia. Seterusnya, melalui kajian ini juga kita dapat mengambil iktibar dari perjuangan Tun Fuad Stephen bahawa tidak semua kezaliman dapat dihapuskan dengan kekerasan. Ada juga yang dapat dihapuskan dengan cara menyedarkan masyarakat untuk mengambil tindakan yang betul untuk menyelesaikan masalah. Selain itu, kita juga dapat mempraktikkan manfaat kajian ini dengan menggunakan cara yang betul dalam menyatakan ketidakpuasan hati terhadap apa-apa perkara. Perkara ini dapat membawa kepada perubahan yang baik kepada masyarakat. Oleh itu, kajian ini juga dapat mengupas lebih lanjut tentang sumbangan dan karya yang telah dihasilkan oleh Tun Fuad Stephen yang telah menyumbang kepada pembentukan Malaysia. Assalamualaikum, saya Awang Ferushdi bin Awang Rajuddin dari SA 243DB. Hari ini saya akan membentangkan tentang kajian literature.
kami menggunakan 4 jenis rujukan. Yang pertama ialah website, iaitu website rasmi Istana Sabah. Yang kedua ialah Akhbar, The Star dan Daily Mail. Dan yang ketiga pula ialah kami menggunakan Blogspot, iaitu Blogspot Pena Tokoh. Dan terakhir sekali ialah The Sabahan, The Life and Death of Tun Fuad Stephen. Menurut website yang kami gunakan, Donald Stephen memainkan peranan penting dalam kemasukan Sabah ke Malaysia pada tahun 1963. Beliau membuat perjanjian Malaysia supaya Sabah masuk ke Malaysia. Dia berkhidmat sebagai ketua menteri selama 2 kali, dari tahun 1963 hingga 1964 dan dari tahun 1976. Beliau juga adalah seorang penulis yang memperjuangkan masyarakat setempat dan tidak pernah jemu menolong penduduk kampung. Yang terakhir sekali, melalui tulisan dalam North Borneo, beliau telah membongkar kebincangan pentadbiran British di Sabah dan dasar-dasar yang dianggap menindas masyarakat peribumi. Seterusnya, kami menggunakan Akhbar The Star. Akhbar The Star menyatakan bahawa Sabah tidak akan bergabung dengan Tanah Melayu jikalau tiada Tun Fuad Stephen. Beliau melakukan banyak pengobatan supaya Sabah bergabung dengan Tanah Melayu. Beliau ingin mengekalkan adat istiadat, agama, imigresen dan ekonomi Sabah. Mengikut Josh Chin, iaitu rakan baik kepada Tun Fuad Stephen, perbincangan berlaku apabila Singapura keluar dari Malaysia. Ini kerana Sabah mengikut cara organisasi Singapura. Dan melalui Akhbar Melemel, ia menyatakan bahawa Tun Fuad Stephen berperanan dalam merundingkan peranan Sabah dalam pembentukan Malaysia. Dalam akhbar ini, mereka menemu ramah anak Tun Fuad Stephen, dan anak Tun Fuad Stephen menyatakan apakah visi Tun Fuad Stephen. Beliau fokus pada pendidikan dan percaya pada kesatuan berbilang kaum dan agama. Apabila keluarnya Singapura daripada Malaysia, ia mengganggu keseimbangan antara negara. Ini kerana apabila Singapura keluar, Sabah dan Sarawak lambat mengambil tindakan, dan ini menyebabkan adat mereka hilang. Seterusnya, mengikut Blogspot Pena Tokoh, pada 1953, Tun Fuad Stephen menubuhkan akhbarnya sendiri. Akhbar ini menjadi mercu perjuangan untuk meningkatkan kesedaran kepada penduduk Sabah. Dan pada 1963, terjadinya perjanjian Malaysia. Tun Fuad Stephen bertemu dan berakan baik dengan Tun Abdul Rahman, Tun Abdul Rahman, iaitu Perdana Menteri yang pertama, dan mereka membuat perjanjian dan mengisytiharkan Hari Malaysia. Pada 1964, beliau menjadi Menteri Pertama Malayan United. Beliau menggantikan Pietro Rugzian dari Persatuan Cina Sabah. Dan terakhir sekali, 1976, beliau berjaya membentuk pemerintah. Beliau menjadi Ketua Menteri Sabah selama 2 kali. Seterusnya, dari buku The Sabahan, The Life and Death of Tun Fuad Stephen, buku ini menyatakan bahawa Gilong merupakan salah satu delegasi dari utara Borneo yang menunjukkan pencapaian yang baik setelah Malaysia mendapat kemerdekaan.
Sabah dalam keadaan yang bahaya kerana terancam dengan negara luar seperti Indonesia dan Filipina. Ini kerana mereka ingin menjajah Sabah. Beliau mengatakan bahawa bergabung dengan dua negara tersebut ialah keputusan yang buruk untuk mereka. Ini kerana ia akan meruntuhkan ekonomi, adat istiadat dan keselamatan penduduk Sabah. Dan terakhir sekali, mereka bergabung dengan Tanah Melayu dan masih berkhidmat sehingga Tanah Melayu bertukar nama menjadi Malaysia. Sekian saja, terima kasih. Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Ali Izzuddin bin Mustam and saya dari SR2433B dan saya ingin buat pembentangan tentang fakta dan huraian tentang Tun Fuad Stephen. Okey. Pertama, dia membuat menubuhkan The Sabah Times iaitu surat khabar pada tahun 1953. Sejak itu beliau menjadikan akhbar itu sebagai wasilah lah perjuangan bagi menyedarkan masyarakat anak bangsanya. Ini menyebabkan hubungan beliau dengan masyarakat, rakyat dan golongan kelas atasan bertambah erat. Beliau juga turut memuatkan pelbagai rencana mengenai kebudayaan kehidupan masyarakat Kadazan yang antara lain menceritakan tentang tradisi, kebudayaan dan juga penindasan yang dialami di negeri sendiri. Yang kedua, beliau menjalinkan hubungan dengan Tun Abdul Rahman dan mengisytiharkan Hari Malaysia. Pada tahun 1964, beliau merupakan Menteri Sabah yang pertama dilantik menganggotai Kabinet Persekutuan Tanah Melayu menggantikan Peter Low Swee Yin dari Parti Sabah Chinese Association. Beliau menjadi Menteri Jabatan Perdana Menteri yang bertanggungjawab terhadap hal ehwal dan kebajikan negeri Sabah. Pada tahun 1973, beliau dilantik ke jawatan tertinggi Sabah sebagai Gabenor yang kini dikenali sebagai Yang di-Pertua Negeri sampai tahun 1975. Yang ketiga adalah visi untuk Sabah. Asgari dan Faridah menggambarkan tujuan ayah dia iaitu Tun Fuad Stephen. Mereka sebagai fokus pada pendidikan dan mempercayai keharmonian berbilang kaum dan agama semuanya sama dengan Fuad tanpa mengira bangsa atau agama seperti yang dibuktikan oleh partinya iaitu Berjaya. Yang keempat ialah impian beliau yang tidak tercapai. Sekiranya Ayah Asgari masih hidup hari ini, dia akan kecewa kerana Sabah telah tersasar jauh dari cita-cita yang selama ini dia berjuangkan. Tidak semestinya berbilang kaum seperti yang dia bayangkan atau sekai, tidak bersepadu, tidak memaafkan bangsa lain, kata pengarangnya. Dia akan kecewa dengan sistem pendidikan. Selepas beberapa tahun, kadar kemiskinan Malaysia sangat mengejutkan. Dia pasti terkejut dengan rasuah. Mereka akan terkejut dengan kedudukan Kadazan dan ketidakmampuan pemimpin untuk bersatu. Kekurangan institusi adalah kebimbangan menurut Asgari. Visi Fuad tentang negara, warna dan agama, berpendidikan dan beradab dengan keperluan dan infrastruktur asas di setiap sudut untuk melayani rakyat yang telah diturunkan kepada anak-anaknya. Yang terakhir ialah bersikap optimis terhadap masa depan Sabah. Jadi dalam kata-kata beliau, ada sebab untuk bersikap optimis terhadap prinsip-prinsip Malaysia yang menjadi lebih universal dan bermanfaat bagi semua rakyat Malaysia. Kami melihat pemimpin Sabah memikul lebih banyak tanggungjawab. Semoga mereka berbangga dengan kita dengan memimpin yang berkesan, katanya. Dan dari segi pendidikan, masih ada pekerjaan yang harus dilakukan untuk meningkatkan standard bahasa Inggeris dan pengajaran umum. Di Sabah, bahasa Inggeris seharusnya menjadi media tapi juga diabaikan. Adakah Sabah akan menjadi seperti Tanah Melayu? Namun kata beliau, tetap menanti, yang di mana dia berkait dengan poin yang sebelumnya
yaitu impian tidak tercapai. Terima kasih. Dan yang terakhir sekali, kesimpulan dan etika. Untuk kesimpulan, perjuangan Tun Fuad Stephen amat berharga dan menyentuh hati atas kesungguhan beliau dalam membantu negeri Sabah mendapatkan kemerdekaan. Dan etika bagi tajuk ini, dengan ini juga menunjukkan bahawa masalah boleh diselesaikan dengan cara memberi kesedaran dan bukan melalui kekasaran sepenuhnya. Terima kasih.